Ramai orang fikir TB dah tak wujud sebab kita ada vaksin, kan? Hakikatnya, TB masih jadi punca kematian nombor 1 untuk penyakit berjangkit di dunia. WHO laporkan pada tahun 2014 saja ada lebih 8.6 juta kes TB dengan 1.5 juta kematian. TB merebak sama macam COVID, melalui tibisan udara bila orang batuk, bercakap atau bersin. Bezanya, TB lebih senyap. Ramai tak sedar mereka ada penyakit ini sampai dah teruk. Jadi, jangan pandang ringan batuk berpanjangan atau simptom pelik. TB masih ada dan ia boleh membunuh. Saya Dr. K, follow saya untuk lebih info.